Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah 'alaina hikmataka wa ansur 'alaina min qaza'ini rahmatika ya arhamar rahimin. Terima kasih diucapkan kepada Tuan Imam kita Ustaz Firdaus bin Ma'akhir dan juga jawatan kuasa Masjid Al-Bushra Mabuk. Yang berhormat Ustaz Ahmad Fazli bin Hashim Adun Pantai Merdeka merangkap Timbalan Speaker Dewan Undangan Negeri Kedah yang berusaha, Tuan Muhammad Rizal bin Tawil, Tuan Pengarah AADK Negeri Kedah, sama pegawai-pegawai dari AADK Negeri Kedah, Barisan Urus Setia AADK Darul Muda, dan yang dikasihi lagi disayangilah tuan-tuan anak karya sekalian. Sihat semua noh? Alhamdulillah. Saya pun main-main tadi dia bunyi tik-tik tapi tak berapa panas lah. InsyaAllah kan noh? Sebab tadi kereta panas. Jadi panas. Bila masuk dalam ni dengan keadaan suasana ni, alhamdulillah. Tengok kipas pun naik takut kan noh. Tu satu kenikmatan dengan orang kata inisiatif dari Tuan Imam kita ni. Hebat Tuan Imam kita ni. Bukan calang-calang. Kira Masjid Al-Bushra ni memang buntung lah. Memiliki Tuan Imam yang muda ni. Noh, boleh Tuan Imam noh. Bukan kata naak. Dengan Tuan Imam ni kita mudah kira. Bukan kira nak menikah lah. Ingat elok. Kira ni dari segi banyak sudut lah. Dan juga untuk makluman tuan-tuan dan perempuan lah. Perempuan dengar di luar lah. Tuan-tuan semua duduk dalam ni. Tapi perempuan pun boleh dengar kot no. Ustaz, luar dengar kan? Alhamdulillah. Kita panggil pergi lah. Duduk biasa tuan-tuan dan perempuan sekali. Kan? Kita nak maklum lah. Tuan Imam kita ni, kita telah melantik ataupun kita lantik Tuan Imam kita ni, Tuan Imam Firdaus bin Ma'akhir ni, Ustaz Firdaus, selaku ikon anti dadah AADK daerah Kuala Muda. Jadi anak karyah di sini beruntunglah sebab kita telah melantik Tuan Imam kita lebih kurang 2-3 minggu lepas no, Ustaz no? Lebih kuranglah. Sebab kita nak pilih ikon ni pun bukan senang-senang. Kita cari seseorang yang boleh membantu kita. Dan banyak idea sebenarnya Tuan Imam ni. Jadi kita mungkin akan bekerjasama dengan Tuan Imam lah. Dan juga anak karyah di sini, saya harap boleh lah. Apa-apa maklumat ataupun ni boleh lah bekerjasama dengan Tuan Imam dan juga AADK lah. Bukan kita tak beban kat Tuan Imam, kita faham dia kerja banyak. Nah? Kerja Tuan Imam kita banyak. Merata dulu Kuala Muda lah pergi sampai Yan. Hari-hari kena berjaga sebab lalu Tuan jaga. Nah? Okey, tak apa. Untuk makluman tuan-tuan dan puan, kita nak cerita sikit lah berkaitan dengan dadah, sabar sedikit. Sebab nama pun tazkirah bukan ceramah. Kalau ceramah dia panjang pergi 2-3 jam. Tazkirah ni secara ringkas sebab saya nak masuk batu dah lebih kurang 12 minit ni saya kena berhenti. Boleh no? Sekadar untuk makluman lah. Kalau kata tak tahu, sekejap saya beritahu kat tuan-tuan. Macam mana kaedah ataupun cara untuk tuan-tuan dan perempuan di luar sana nak tahu maklumat berkaitan dengan AADK. Terlebih dahulu, saya nak beritahu lah. Jabat AADK daerah Kuala Muda ni, saya rasa ada di kalangan tuan-tuan ni pun tak tahu. Tahu tak adik pejabat AADK kat mana? Contoh lah Pak Long kita. Tak tahu juga pasang ustaz. Bahaya ni. Ni abang kita ni. Tak tahu juga. Ya Allah. Rasa ni umur pandai dah nak CPI. Baru nak buha tak ini. Noh? Kira 40-50 tahun kalau tak tahu pejabat AADK kacau. Saya cukup risau kalau pergi tang mana-mana saya tanya pejabat lu sebab apa? Kalau tak tahu pejabat, kami mamai ni macam tak nampak apa. Noh. Masuklah masjid, ini pegawai AADK ke apa? Sebab ini tak pakai logo. Kan? Sebab nak tazkirah ni dia kena pakai baju putih. Ni pun baju menikah, ustaz tegur tadi. Tapi menikah yang lama dulu lah noh. Okey, pejabat AADK daerah Kuala Muda tuan-tuan. Untuk makluman di kilometer 9 Jalan Kuala Ketil 0800 8000 sikit 0800 ribu no? Sungai Petani Kedah.
Oh, nak kena cerita. Bahasa mudah dia. Pi sampai JPJ tu. Tahu no JPJ semua orang tuan-tuan no. Pi tang JPJ 94 tu jangan terui. No? Kena masuk ke JPJ, bukan masuk ke pejabat JPJ. Kena terui jumpa eksekutif, jumpa simpang tiga eksekutif, jangan masuk ke eksekutif ni, bukan dia. Pi depan tu sikit. Jangan laju dah. Takut sekali lepas tu simpang Sidam. Ha, lepas Sidam tu pula nak kena U-turn. Sampai tu nak masuk jalan Bandar Puteri Jaya tu, traffic light tu break kelang kabut. Ha, tapi tengok kereta belakang lah no. Jangan duk main balun lah. Sebab situ pun banyak jasa lah. Sampai di situ break pelan-pelan, buat U-turn. Tahu kan U-turn kan tuan-tuan kan? Ha, U-turn balik pelan lebih kurang 200 meter sebelah kiri tu tersegamlah pejabat AADK daerah Kuala Muda. Sebab apa saya nak beritahu ni? Sebab ramai yang tak tahu sebenarnya. Tu saya tanya tu. Okey, tak apa. Lepas ni insya-Allah lah no, boleh dengar no, anak Gharah Masjid Al-Bushra ni dah tahu dah pejabat AADK. Kok-kok esok saya pergi ceramah di sekolah orang tanya-tanya, tahu tu saya apa lega sih. Bila abang tak tahu kita pun sabut kepala kok, orang tak tahu pejabat kita. No? AADK tu tahu sekitar apa tu tuan? Tahu tak adik? Baju ring. AADK sekitar apa? Pandai tu. Ha, takut juga kadang-kadang lepas kata apa ni AADK ni agensi apa macam-macam lepas tafsir. Ha, saya nak kata saya pun malu. No? Agensi ayak dong ketum lah lepas balun. No, jangan. Agensi anti dadah kebangsaan. Ha, tuan-tuan no? Terletak di bawah kementerian mana? Dalam negeri. Ha, kita sama dengan kementerian dengan polis senang cerita. Ha, nah. Jadi lepas ni boleh tahu kan no? Dikira anak karya apa Masjid Al-Bushra Merbuk ni tak ada masalah abad dadah ni. Ha, boleh rujuk tu dengan tuan imam kita. Okey tuan-tuan puan, motor AADK adalah bersama membasmi dadah. Di mana motor ni sebenarnya peranannya besar. Bersama membasmi ni bukan AADK membasmi seorang-seorang. Boleh faham tak tuan-tuan? Oh? Sebab itulah lah ni kalau semalam kalau tuan-tuan buka TV satu ada perutusan PM kita. Dengar ke tak dengar saya tak pasti ke. Tak dengar orang TV satu orang tengah tengok, orang duk tengok Media Prima kan. Marah kalau ada orang RTM tadi noh. Ha, orang tak dengar RTM kan, tak apa. Lagi kita share dah dekat FB kita boleh tengok. Kan? Perutusan Tanah Menteri semalam lebih kurang 3-4 minit lah noh. Jadi untuk makluman tuan-tuan dan puan, hari anti dadah ni setiap tahun adalah pada 19 Februari dan pada tahun ni alhamdulillah jatuh pada hari yang mulia, hari Jumaat yang mulia. Ya Allah, rasa bangga noh bila jatuh hari Jumaat ni. Senang cerita kita pun boleh lah cari masjid-masjid yang bersesuaian untuk kita laksanakan program noh. Ha, program hari ni kita akan ada khutbah khas lah. Okey, tuan-tuan dan puan, motor tu peranan dia bersama membasmi dadah. Sebenarnya peranan dia adalah kita semua ni yang berada di dalam masjid ni, yang luar masjid ni, sebenarnya peranan dia besar tuan-tuan dan puan. Sebab itulah kita nak mengupayakan komuniti, pendaya upayaan komuniti. Sebab apa? Kalau tuan-tuan dan puan-puan di luar sana buat tak tahu bab dadah ni tuan-tuan, maksud dia kita tak hidup cerita apa no? Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri, pum, keluar laju kiri. Ha, maksud dia bukan kita nak letakkan san, apa 100% tu dekat komuniti ni. Dia peranan tu yang penting. Sebab apa nak tangkap komuniti tak boleh tangkap. Betul tak ustaz? Ha, komuniti tak boleh tangkap, tangkap pun kena serah kat kita juga. Ha, kat mana? Komuniti tak boleh pihak pusat tu. Maksud dia dia ada term-term dia, peranan tu di sini. Paling mudah tuan-tuan dan puan. Kita semua ada keluarga, betul tak? Ada keluarga. Peranan keluarga lah ni memang memainkan. Tadi ustaz bersebut lah tadi, tazkirah dia tadi, pagi tadi, kuliah tadi. Saya dengar sikit lah. No? Ha. Keluarga ni penting untuk makluman tuan-tuan dan puan sekalian. Bab dadah ni lah ni dia tak kira siapa. Dia tak kira siapa dia. Anak si A ke, si B ke, si C ke. Silap langkah, tak ada ilmu, mudah terpengaruh, terpedaya, secara tak langsung silap-silap dia akan terlibat dengan penyalahgunaan dadah. Lagi satu, ular ni jangan duk kata kat orang. Maksud dia kata kat orang, sebelah rumah tu isap dadah, kita duk kata muncung belum-belum, anak leman isap dadah pula dah, pasang pula dah. Duk aja kata, no? Kata, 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 tengok-tengok, isuk-isuk, bukan kita minta, no?
takut-takut berbalik kat kita. Sebab dadah lah ni dia tak kira siapa, tuan-tuan dan puan. Walaupun dia tu kerja nelayan, petani, penoreh getah, cikgu pada, gawai ADK pada, polis pada, bukan kata ni. Bab dadah lah ni silap langkah, kita akan terpedaya dengan dadah ni. Sebab itulah tuan-tuan dan puan, peranan komuniti memang amat-amat besar lah ni. Sebab itulah kita nak upayakan komuniti lah ni. Nah, kita nak menggerakkan komuniti untuk bangkit bersama-sama dengan agensi-agensi yang telah diarahkan ataupun agensi-agensi yang melaksanakan tugasan berkaitan dengan dadah ni lah. Nah, antara dia AA, DK lah. Sebab apa? Kalau tuan-tuan buat tak tahu, aku keliling rumah ada pot contoh kan, anak isap dadah, buat tak tahu. Pada peringkat permulaan tu mungkin lah, tak ada apa, dia tak kacau orang. Tapi kalau lama-lama, kita tahu lah, tapi kita buat tak tahu, apa akan jadi? Dia kuih elok ke kuih teruk? Bila kuih teruk ni baru dia nak melompat no. Sebab tu lah tuan-tuan depan, lagi 6 minit lebih kurang sat no. Dia kadang-kadang saya mula dia ingat sat no, nak cakap kan. Tapi bila cakap ni jadi lama. Tu bukan tuan mengarah saya ni, tuan mengarah saya lagi hebat. Bab pemulihan no. Bab pemulihan saya selit sikit. Sebab apa penyakit dadah ni suka untuk pulih? Kita bincang balik bab ni, mungkin lah kita buat selokah kan ustaz no. Satu selokah kita buat di masjid ni tengok. Kita panggil jemput metam ngerah kita ni. Bab dadah ni macam tu lah. Kepulihan dia adalah sepanjang hayat. Bila kepulihan sepanjang hayat ni, kekuatan kena ada dalam diri dia. Kita duk marah kat penagih dadah ni, pang pong pang pong pang pong pang kan. Tapi tanya dia apa sebenarnya, tak mahu jadi penagih dadah sebenarnya. Tapi tu lah, kadang-kadang tersilap lah langkah. Sebab itulah tuan-tuan dan puan, bab-bab dadah ni kalau kata ada ahli keluarga yang terlibat, tolonglah rujuk dengan pihak yang betul-betul bertauliah ataupun yang berkenaan. Jangan duk rujuk jiran tepi rumah. Bila jiran tepi rumah tu yang duk jadi selaru, dia boh sana boh sini, boh sana boh sini, dia kata pergi terjun tu titi semeling, senang padam jahanam noh. Okey tuan-tuan dan puan, sikit lah noh. Okey, sebenarnya saya bawa ni standby tak baca langsung pun ni. No, tak apa. Kita tengok bila dah saya bawa kan. Okey. Dadah ni sebenarnya bila kita isap, dia boleh merosakkan otak ni. Merangsang otak. Macam ustaz sebut dopamin bagi tadi, saya baru ingat, pandai ustaz tu. Dopamin. Bila dopamin ni dia melebihi segala-galanya, dia duk kira nak isap lah permintaan dia tu. Sebab itulah bila terlibat dengan dadah ni suka untuk pulih kalau tak ada kekuatan di dalam diri dia. Nah, sebab itulah tuan-tuan dan puan, mencegah lebih baik daripada merawat. Kita duk dengar kadang-kadang orang kata macam ni kan, darah tinggi je, mencegah dadah pun sama maknanya. Nah, sebab tu sampai law pun dadah musuh nombor satu negara. Tu makluman, dadah ni diisytiharkan musuh nombor satu negara pada tahun bila? 1983. Saya umur 3 tahun masa tu. Law ni dah 2021. Dah hampir berapa tahun? Dekat-dekat 40 tahun dah. Lagi 2 tahun 40 tahun. Oi, bukan calang-calang. Noh, ustaz pun tak ada lagi. Cerita dia kan. Sebab itulah lah ni kita haraplah kalau boleh penggerak utama ni komuniti ni Masjid Al-Bushra ni, anak karyah ni, tolonglah mainkan peranan untuk sama-sama bangkit, bantu ADK dan juga pihak-pihak yang berwajib untuk kita sama-sama nak cegah dadah ni. Sebab kalau kita harap ADK saja tuan-tuan dan puan, kita tak mampu nak laksana. Sebab apa? Jabat kita duduk Sungai Petani. Noh? Sungai Petani. Kalau kita aduan di kampung apa? Ustaz duduk taman apa? Taman Lembah. Lembah mabuk. Noh? Tambah lembah mabuk. Kadang-kadang kolam muda ni luas tuan-tuan. Noh, keliling jeniang noh sampai ke apa Gunung Jerai noh. Sampai apa Tanjung Dawai. Lepas tu Pantai Merdeka noh, bawah hujung ustaz ni. Noh? Dan juga aduan yang paling tinggi, antara tertinggi di Malaysia adalah aduan di dalam daerah Kuala Muda ni. Kuala Muda ni aduan tinggi. Jadi lepas ni saya harap lah kalau tuan-tuan dan puan buat aduan, jangan duk tekan kami sangat lah. Kami pun out meta dah pulih ni. Kalau kata boleh pulih 3 kali 3 kali kami pulih. Tuan mengarah tahu lah.
pulas yang boleh pulas pula 100 pi 200 300 tak boleh. Noh. Takat tu yang kami mampu. Sebab apa? Kita nak laksanakan mungkin akan mengambil masalah. Jadi untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan 129 lah. Saya nak beritahu lah insya-Allah lain kali saya rasa kita boleh buatlah satu slot dengan ustaz di sini kan. Ha, kita buat satu slot dengan ustaz noh. Ha, ustaz selaku ikon kita boleh buatlah untuk anak qariah ni kan. Kita buat forum ke, kita panggil tuan pengarah kita jadi panel lah, tuan pengarah kita pun hebat. Okey. Yang ni dengar elok tuan-tuan dan puan-puan. Kalau tak tahu tanya nanti. Kita ada medium FB kita, Facebook. Nah. Kita ada IG, Instagram. Kita ada Twitter. Paling mudahlah ni FB lah. Nah. Tuan-tuan klik AADK daerah Kuala Muda, insya-Allah naik. Kalau ada pertanyaan, boleh tanya dekat situlah saya admin AADK tu. Nah. Tapi kadang-kadang saya pun terlambat juga, nah. Ha, tak apa, lambat tu sabar sat, nanti saya tengok saya balas. Ha, boleh ajukan persoalan. Yang mana saya boleh jawab, saya jawab. Kalau kata saya perlu rujuk dengan pihak atasan, saya akan rujuklah dengan pengarah negeri ke apa. Nah, untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Jadi tuan-tuan boleh like lah page ADK untuk dapat maklumat. Kalau friend ni 5000 cukup lah, bukan nak promote. Bila dalam tu tuan-tuan boleh tahu. Ha, nah. Okey. Nak cerita sikit. Agensi anti dadah kebangsaan menasihatkan orang ramai. Orang ramai ni termasuk tuan-tuan dan puan-puan di sini. Nah, perempuan duduk luar, tuan-tuan duduk dalam ni. Supaya tidak terlibat dengan sebarang aktiviti berkaitan pemprosesan, pembekalan, penyeludupan, penjualan serta penagihan dadah. Boleh faham kot noh? Ha, kita tak galakkan tuan-tuan buat benda ni. Benda ni berlaku, tuan-tuan kena rujuk dengan jabat yang berhampiran lah. Okey, jika anda ataupun orang yang ada kenali noh. Ha, tak kenal pun boleh habaq juga. Jika anda atau orang yang anda kenali ingin menyertai program rawatan dan pemulihan, maksudnya yang telah terlibat dengan dadah, penyalahguna dadah ni, boleh rujuk dengan pihak AADK. Ha, kalau kata duduk di mabuk ni, pergi ke pejabat AADK daerah Kuala Muda. Boleh? Boleh. Kita rujuk. Sebab apa? Kita menggalakkan pengguna dadah ni, penyalahguna dadah ni, penagih dadah ni mendapatkan rawatan dan pemulihan secara suka rela. Okey, 3 minit takut terlajak. Noh. Kita menggalakkan mereka yang telah terlibat tersilap langkah ni untuk mendapatkan rawatan dan pemulihan secara sukarela. Jadi saya haraplah anak qariah Masjid Al-Bushra ni dengar hari ni, IDK bukan takat orang saja. Noh. Ha, ni dia kata IDK takat dah. Kita usaha nak pujuk tuan-tuan dan puan-puan yang mana terlibat hadir ke pejabat kita untuk mendapatkan rawatan dan pemulihan secara sukarela. Kalau kata yang berhampiran dengan kita, paling dekat bawah umur lah, di CNC Karangan, Kulim, Kedah. Yang umur atas, CNC Bukit Mertajam. Bukit Mertajam tahu kan, Pulau Pinang lah. Pulau Pinang PKP, kita PKPB lah, alhamdulillah. Nah, jadi saya haraplah nah. Mana-mana yang terlibat, jangan duduk takuh. Boleh? Mari rujuk dengan kita untuk kita dapatkan khidmat nasihat dan kita nak buat treatment macam mana untuk kita nak bantu seseorang tu yang telah terlibat tu. Jangan biar dia dah teruk. Dan juga lah ni, tolong cegah anak-anak, tuan-tuan dan puan di rumah. Boleh? No? Tolong ingat, punca kebanyakan yang terlibat dengan dadah, budak-budak lah ni lah, kita yang tua-tua tu jangan kira lah. No? Yang lama-lama ni dia lain. Punca adalah dari rokok. Ha, kalau anak-anak kita mula merokok tu, banyaklah tuan-tuan. Silat-silat langkah, dia akan terlibat dengan dadah. Zaman kita leh, zaman saya umur 40 kata yang leh ni, takut-takut anak-anak kita ni, yang budak-budak lah ni, dia leh, beza lah. Okey, jadi tuan-tuan dan puan, sekiranya ada permasalahan, boleh hadir ke pejabat AADK daerah yang berhampiran. Nak buat aduan, kita galakkan hadir ke pejabat AADK daerah yang berhampiran. Bila masuk ataupun pergi ke AADK ni, kita boleh tahu maklumat yang lebih jelas. Tetapi sekiranya tuan-tuan ada kekangan ataupun halangan, memang tak lipi, tak ada kereta, tak ada motor, no? Ataupun suruh orang je telefon, kita menyediakan medium untuk memudahkan tuan-tuan dan puan-puan menyalurkan maklumat dan juga membuat aduan. Ingat lelok lah. Ha. Talian hotline AADK. Tak tulis kan? Tak apa, tak tulis. Yang penting sekali lagi, tengok FB Kuala Muda balik ataupun tengok live Masjid Al-Bushra, insyaAllah boleh dengar lah. Okey, kalau pejabat AADK Kuala Muda, nombor telefon
04-420-2150 ataupun 420-2051 Pejabat ADK Daerah Kuala Muda. Nah, okey, kalau talian online ADK yang ni sentiasa dipamerkan ataupun dipaparkan, nah, di media-media sosial, di kaca-kaca TV. Okey, talian hotline kita di nombor 03-8911-2233. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh telefon tu. Telefon. Nah, ha, ataupun tak mau telefon, lah ni boleh WhatsApp dia tak? Tuan-tuan dan puan boleh WhatsApp di nombor 019-626-2233. Jadi saya rasa sekadar tu dulu untuk hari ini, untuk tazkirah ringkas sebab waktu pun dah nak masuk. Jadi insyaAllah kita berdoakan anak qariah di Masjid Al-Bushra ni akan terhindar daripada masalah ataupun pengaruh dadah. Dan juga kalau ada masalah, rujuklah secepatnya mungkin. Jangan biarkan dadah menguasai diri dan menjadi lebih parah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.